close the door because I want to pee. Hola. We're at the hotel. Titamu. Hello. I'm here at Matu Hotel. Tamu. Tamu. Hotel. Tamu. We stay here for one night. And where are we going after this? We're going to the swimming pool. Tamu kat kolam. Betul keadaan dan keadaan saya di kolam ini terlalu sejuk. Kat tingkat apa ni? Kat tingkat 14. Thank you.
Lepas tu, selepas breakfast tu, kita pergi makan. Selepas breakfast, pergi makan pula. Selepas breakfast.